kita dan juga panel Dr. untuk start the session. Thank you. Alright. Assalamualaikum. Saya jemput panel ke depan ya. Kita kena occupy depan lah. Yang diraikan. Silakan. Anda boleh duduk. Empuk lah sangat. Nyantil. Okey, terlebih dahulu saya ucapkan Assalamualaikum and very good morning ya untuk semua yang datang hari ini. Berbanyak terima kasih saya ucapkan memandangkan acara ni agak awal ya, di sebelah pagi kan. So normally kita masih kat rumah lagi kalau pada hari Sabtu ni. Jadi terima kasih banyak atas effort untuk datang ke majlis ini. Okey, saya pertama sekali nak ucapkan terima kasih kepada pihak penganjur Segaris kerana memberi kepercayaan kepada saya untuk moderate art talk ni. Yang ini moderation yang pertama kali yang saya buat. Sebelum ni saya follow the talk. Ini pertama kali lah. Jadi terima kasih banyak. Tanpa meluangkan masa, saya nak memperkenalkan barisan panel pada hari ini. Saya Hushinaidi bin Abdul Hamid, bekerja di MMU Cyberjaya dan memang tenaga pengajar di situ selama lebih kurang dalam 15 years already. Dan di sebelah kanan, sebelah kiri saya ni, saya rasa semua orang tahu ya, yang diraikan bersempena pameran drawing solo exhibition kali ini, Cik Amrun Omar, yang memang dikelilingi dengan sentuhan ataupun subjek spesifiknya lukisan figura. Di sebelah Encik Amrun yang kita kenali sebagai seorang pengarah terkenal ya di Malaysia, Encik Yue Haji Syari yang berasal dari Pahang, dan di hujung sekali yang berbaju oren coklat Cik Nik Fahmi ya, blend Cik Nik Fahmi yang juga seorang kolektor seni dan juga penulis. Okey, baik. Saya ingat tanpa meluangkan masa saya nak bawa beberapa persoalan berkenaan dengan tema pameran. Yang paling penting sekali lah, saya rasa ramai yang nak tahu tema pameran untuk Cik Amrun Omar kali ini. Puas saya cari dalam buku kan, cuba merenung makna ni kan. Tapi saya rasa lebih baik lagi kalau tuan punya diri yang memberikan cerita ataupun proses di sebalik pemberian tajuk Biar Budi Hanya Setitik Langit dan Bumi Ada di Dalam. So dalam maknanya kan, dia seakan-akan memberikan sesuatu tanda daripada tajuk yang diberikan. Daripada perbualan saya dengan Cik Amrun Omar, saya ingat minggu lepas Cik Nik Fahmi pun dah sit down dengan Cik Amrun last time, bersembang tentang betapa panjang masa yang diberikan kepada pengkaryaan ataupun proses lukisan di atas tisu ni daripada 2004 sampai 2018. So saya tak boleh bayangkan kalau saya ambil Bachelor in Architecture, saya dah finish Bachelor, lepas tu ambil Part 2 sampai boleh jadi arkitek lah kan, daripada tempoh masa 2004-2018 tu. Jadi dalam proses tu Cik Amrun menerangkan bahawa ada 5 restoran yang dia selalu kunjungi, dan 5 restoran ni dah tak ada dah dalam
maksudnya peta teh tarik dia. Okey, kalau kita mengira jumlah karya di atas tisu ni daripada apa yang dijelaskan daripada Cik Amrun, ada lebih kurang dalam 1000 lebih keping karya atas tisu. So bukan, saya membayangkan kalau saya buat karya atas tisu ni, saya ingat saya boleh bertahan dalam 7 keping kot kan, lepas tu dah berpatah ke mungkin permukaan yang lain ataupun ke saiz yang lain, saya tak tahu. Tapi saya cepat jemu dengan sesuatu benda, so membuatkan dia tak tahan lama. Tapi yang ini yang kita nak dengar ini daripada tuan punya badan sendiri. Okey, baik Cik Amrun, saya persilakan. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya rasa mungkinlah pameran ni untuk permulaan je kan. Pameran ni saya rasa saya sendiri merasakan bila kali kedua saya datang, dia punya ada tarikan yang lain. Saya rasa ada makna yang, jadi kan lukisan-lukisan ni kita kena tengok, kadang-kadang perlu 2-3 kali je baru kita boleh dapat meresap dia. Mungkin sebab dia kecil kan. Kali pertama kita tengok dia dari jauh dia macam lain. Bila kita dekat, kita nampak dia ada impact yang lain. Masa saya melakar di atas tisu ni, saya pun tak perasan, saya pun tak ada niat untuk nak buat pameran. Jadi dia sebagai exercise, satu latihan. Jadi benda tu berterusan selama beberapa tahun. Saya rasa mungkin puluh tahun lah sebenarnya kan? Jadi saya pun tak harap tak apa-apa sangat, memang untuk latihan saya saja. Saya rasa apa-apa pun perlu latihan. Jadi bila dah lama-lama, ingat itulah sejarah dia, kedai-kedai tu semua pun dah tak ada. Baru saya terfikir kan, mungkin saya boleh kongsi lah kan, apa yang saya dah lakukan benda tu. Kadang-kadang saya tak boleh kira berapa jam saya spend untuk menzahirkan walau satu tisu. Saya tak fikir pun benda tu. Tapi yang penting kat itu, saya rasa saya boleh release tanpa tekanan. Tak ada sebab, tak ada kerana ada assignment dari siapa-siapa kan. Kemudian saya tak rasa untuk nak siapkan. Dia tak ada yang tu. Kadang-kadang kita rasa kita mula kerja untuk tujuan kita untuk nak siapkan kerja kita kan. Tapi saya buat tisu ni, dia tak ada isu tu. Tak ada isu kita buat kerana kita nak siapkan dia. Jadi saya lepas dia semua beban yang lain. Jadi itu yang lahir tisu. Dia nak betul-betul tak ada apa dalam kepala saya ya. Saya order teh, selepas tu saya selalu, mamak pun rasa semua kedai tu tahulah, saya ambil tisu tu. Mamak ambil tisu ni? Mamak ambil tisu, semua dah dari mamak. Bukan dari rumah. Jadi saya nak terlalu santai sampai tak ada fikir. Jadi inilah dia punya kesan dia. Tak ada tekanan, tak ada apa benda. Dia tak ada harga pun. Kalau dia tak suka, saya buang. Jadi proses tu, saya tak tahu benda tu lama-lama dia rasa dekat dengan saya. Dia jadi tabiat saya. Jadi dia jadi macam bila pergi kedai mamak kan, order air, ambil tisu kan, letak terus melakar. Jadi dia keluar sebentar. Jadi saya rasa proses tu yang untuk saya nak dekat dengan diri saya, apa saya rasa, apa yang saya nak buat kan. Bukan kerana ada assignment atau siapa-siapa suruh ataupun kerana nak siap dengan dia pun, tidak. Dia terlalu santai. Saya suka dia mungkin yang tu. Saya harap itu mungkin satu proses lah kan, dalam proses dalam berkarya. Saya pun masa yang sama, saya buat juga sketch yang serius, yang betul-betul tarungannya pastel, cakul, dalam media lain, itu dalam studio. Tapi bila saya buat tisu, dia memang ada yang ada dalam studio ni tak ada kat dalam kedai rumah. Dengan bising, dengan itu, dengan ini. Jadi macam mana saya boleh stay fokus di dalam keadaan yang macam-macam lah, macam-macam agak orang. Ada yang minta nombor ekor kan, banyak saya tumpuh tu. Ada yang anggap saya ni HB
Yang cek saya punya bag, pada ingat ada pistol dalam. Jadi saya berdepankan benda-benda tu. Sebenarnya banyak cerita-cerita yang macam tu. Mamak minta nombor ekor kat saya. Saya ingat saya duk cek nombor. Jadi banyak benda-benda macam tu lah. Tapi macam mana saya boleh fokus kan? Saya ada benda tu carry on, bersambung kan selama berbelas tahun. Jadi mungkin kita dapat iktibar dari situ lah kan? Kita sebenarnya kita berkarya pada pandangan saya kan, lebih kita macam mana kita nak dekat dengan diri kita, nak lahirkan apa yang betul-betul kita rasa. Mungkin ini proses saya mencari saya kan dalam tisu ni. Yang keluar pun saya rasa gambar saya lah, tak ada gambar orang lain. Saya rasa macam itulah. Mungkin kita beralih kepada kita punya pandangan panel kita yang lain. Kenapa biar budi? Ya? Tajuk tadi. Kenapa tajuk tu? Oh, tajuk. Okey. Saya rasa ramai yang berminat. Sebenarnya tajuk ni daripada sebuah lagu yang lama dari tahun 1960-an. Tajuk lagu tu Nampak Dukun. Tapi saya punya nilai kemelayuan dia terlalu dalam. Makna dia pun saya rasa terlalu menyentuh saya. Jadi saya rasa bawa. Saya ada banyak pantun-pantun lama yang saya simpan dalam diri saya, yang kita nak bawa agenda mungkin ada kemelayuan yang kuat dalam tu. Dan kita cuba menghayati maksud dia kan. Jadi antara pantun-pantun yang saya simpan, salah satunya inilah kata-kata keramat. Sampai sekarang saya pun tak faham maksud dia. Tapi saya suka yang tu sebab dia dalam. Dia rasa ada misteri, ada kosongan yang perlu diisi dalam tu. Itulah maksud dia sebenarnya. Dia tak ada maksud yang tertentu, khusus tak. Dia terlalu umum, tapi dia menyentuh. Kan dia benda yang kecil tapi dibandingkan dengan satu langit dan bumi. Jadi kan itu kita punya kekuatan pantun kita. Jiwa kita terlalu besar sebenarnya. Jadi dia menggambar kebesaran jiwa kita. Kita memahami satu benda yang terlalu dalam. Jadi tak ada benda yang spesifik sebenarnya dalam maksudnya. Dia sentiasa gantungkan pada satu kosongan yang kita kena isi makna dia. Itulah maksud dia, yang pada saya lah, pandangan saya kan? Tapi dia saya bawa dia dalam diri saya, makna dia tu. Jadi kita rasa panel kita yang lain boleh kongsi di segi makna dia kan. Okey. Tunang Pak Dukun Tunang Pak Dukun. Tunang Pak Dukun. Cerita lama tahun 60-an dan saya sempat tengok masa saya kecil lagi. Masa tu mungkin saya belum sekolah lagi. Belum masuk sekolah. Yalah, belum sekolah rendah lagi. 60-an. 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 Tunang Pak Dukun. Okey, baik. Kita saya. Pamit. Okey. Yang nama Allah saya ucapkan selamat pagi kepada yang hadir. Anda semua kenal anda. Saya mungkin saya seorang pembikin filem, dan juga saya bila saya tengok ini saya boleh masuk ke beberapa aspek kan, iaitu pembikin filem dan juga as a collector. Isteri saya, arwah isteri saya pernah mengatakan kepada saya, a good director is a working director. Dia sebab saya jarang kerja. Satu, membuat filem ni mahal. Membuat filem ni masa. Jadi untungnya pelukis bila-bila dia boleh seperti tadi melukis kan. Mama pun boleh kan. So itu yang pada saya cemburu kan pada artis, sebab peluang dia. Sebab saya bila saya tak bekerja ataupun bila artis tidak melukis, adakah dia bukan seorang pelukis? Persoalan saya kan, bila saya selalu dengar pelukis cakap, I'm a full time artist. What do you mean by that? Ada full time, ada bila kau mengajar kau tak full time kan? Because you always nafas kau sebagai pelukis kan, walaupun kau tengah berjalan kan. Ada satu ketika dulu famous tentang
Ism ya. Seorang pelukis tak perlu melukis pun juga, because I am what I am an artist because here I am. Tak payah proof kan, macam tu lah ada satu ketika dulu. Jadi and then itu satu hal kan, untunglah anda. Ya. Jadi satu hal, as a collector, isu saya tentang ni, a collector akan ada satu persoalan bila dia berdepan dengan artwork, sebab collector ni dia tengok, dia beli, dia simpan, ya. dia nak punya kepunyaan, ya. Jadi bila dia nak ambil benda tu, punya benda tu, dia mesti ada satu persoalan, berapa lama tahan dia, ya. Because ini tisu kan, medium dia, because really ada medium, ada even tadi kita borak tadi, even water cut up to oil paint pun dia crack kan. Jadi ini tisu kan. Jadi saya nak share satu kisah kan, di mana siapa rapat dengan saya pernah ceritakan benda ni dah. Mungkin Jai dah pernah dengar dah, mungkin, ataupun ada orang tak ada sini pernah dengar. Picasso, ya. Dia ni ramai kawan, dan dia suka keluar makan. Dan bila dia keluar makan, dia ramai-ramai lah. Jadi dia pergi restoran tu, dia makan. Tapi Picasso ni jenis yang tak buat duit, tak buat cash, ya. Jadi bila dah makan semua, dah habis je, bila time dia bayar saya, dia panggil waiter tu, panggil kau punya manager dia. Jadi manager restoran dia datang. Jadi dia kata, berapa ni semua dia? Jadi dia bagi bil. Jadi Picasso tengok bil dia. Lepas tu Picasso ambil satu tisu, dia lukis. Lepas tu dia ambil tisu tu, ni bayar, sudah bayar lah. Dia cover lah semua, dia bayar dengan lukisan tadi, ya. Sekali manager tengok lah tisu ni, Mr. Picasso, dia kata, can you sign? Can you sign this? Ya. Lepas tu kemudian Picasso cakap apa? Saya nak bayar bil saja, bukan nak beli restoran ni. Jadi nilai, maksudnya nilai, apa jadi dengan lukisan yang di atas tisu tadi kan? Dan jadi ini kalau nak tengok, ini ibarat yang kita letak Amrun taraf Picasso lah kan. Sayangnya dia tak bayar dengan ni kat mamak tadi kan. Masih bayar duit juga. Tapi so penilaian saya as a collector, saya akui ini ada nilai ni, ya. Tapi the point is sekarang is berapa lama akan bertahan dia, ya. Jadi ini tapi yang menariknya, artwork hayat dia memang ada terhad-terhad kan. Sebab kalau tengok some artwork, contohnya di Benin, Afrika kan, artwork dia hanya last 1 hari je, tapi dia mengambil masa untuk membuat dia 1 tahun. 1 tahun dia buat, daripada rumput-rumput, daripada apa dia itu dibuat sculpture. Lepas tu dia akan di-destroy. Ini saya alami, saya sendiri mengalami ini dalam semasa saya membuat filem Joro. Masa filem Joro, saya ada scene main petri. Ini saya buat 1997. Jadi bila saya panggil main petri ni semua, jadi Pak Su ni cakap, weh, nak betul-betul ke nak olok-oloknya? Saya betul-betul, saya shoot betul-betul, buat betul-betul. Jadi
Menteri, orang Menteri tak ada dah kat Kelantan. Jadi dia kena panggil daripada Siam, dari Kelantan, dari Siam dia kumpul. Jadi malam tu, petang tu dia bawa semua alat-alat dia. Maksudnya campur struktur dia, arca dia, macam totem dia, pulut kuning dia, semua ada semua ada. Jadi dia punya macam totem yang dia buat kan untuk jadi ritual tu dia buat kemudian dia tanya saya, tapi sebelum tu nak start jadi dia shoot dia malam, jadi dia sampai pukul 6. Jadi kerja saya masa tu dah mulai, saya tak buat sangat light, tapi saya the major light je saya buat. Jadi saya set lighting besar dulu, saya letak. Jadi yang kecilnya saya buat DOP, saya touch up yang nuansa-nuansanya. Yang main ni saya dah set up dah. Bila saya nak shoot dia hujan, jadi saya rap. Jadi Pak Suri kata, kalau besok engkau shoot pun dia akan hujan 15 minit dia hujan. Pasal sebelum tu awan tak ada, jadi hujannya. Jadi ritual tu ada macam ni, pasal dia panggil ni kan. Jadi the point is, itu satu hal. Itu maksud saya tadi, saya nak point, saya nak cakap ini adalah performance. Dan bila dah shoot semua dibisik saya, pukul 12 nanti harus dimusnahkan semua ni. Kalau tidak dia mengikut nanti Jadi di situ saya alami, di situlah pertama kali 1997, this is installation juga, or site specific dia. The Malay dah ada dah site specific dia, because sebelum tu dia tanah lapang ya. Jadi saya bina satu macam kemah, bukan kemah, pin yang apa tu untuk duduk. Jadi yang lain tu dia installnya, dia punya installation, dia punya apa, dia totem dia, dia punya banner dia kan. Jadi lepas tu pukul 12 malam semua hilang. Jadi saya teringat yang dogon yang di Benin ni. Ni baru saya faham. Ada artwork hanya untuk satu hari saja. Jadi macam ni juga, every artwork dia ada time dia tu. Hayat dia. Jadi ini hanya menariknya, siapa mempunyai ini boleh menikmati dia, untuk dia beli untuk dia sempat nak nikmat ni kan. Kemudian terserah pada anak-anak lah kan, ataupun orang yang kemudian dia itu nak restore ke, nak panggil amir daripada balai, nak apa. Jadi the point hari ni is just to share beberapa point ni lah. Untungnya kau sebagai pelukis, di mana kau melukis, aku macam melukis kau macam baca buku kan. Baca buku kat pantai boleh, tapi menengok filem tak boleh tepi pantai ya. Jadi untungnya banyak dalam dunia artis ni, sebab audiens anda bebas lah dia bergerak sini. Bila audiens saya terkunci duduk sini, tak berjalan lah, duduk tengok filem ni. Dia terkunci tau. Jadi banyak keuntungan kau. Jadi aku tapi the point is I'm saying, membuat filem ni walaupun medium dia paling muda, paling bungsu, tapi ramai orang, even artis, tersedut nak jadi bikin filem. Kenapa tak? Pasal membuat filem ni, medium ni sangat seksi. It's the most sexy medium. So, pasal tu ramai orang nak jadi pemikir filem kan. Dia tu macam dia ada sikit sebanyak. Itu lah sikit banyak. Apa soalan ni? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya ucapkan terima kasih kepada pihak segaris sebab jemput saya sebagai seorang ahli panel. Actually masa saya tengok senarai nama yang akan bercakap, bila saya nampak nama UA ni, saya senang hati. Sebab saya tahu kalau UA ada, saya tak payah cakap banyak. Jujur dan ikhlas saya katakan bahawa bagi saya, bila saya melihat lukisan drawing atas tisu yang dibuat oleh Cik Amran ni, menarik sebab
kita tahu bahawa dalam kebanyakan benda yang kita buat, the practice is to make perfection. Dalam kita melakukan dan melakar setiap hari, and that discipline is amazing. Bagi saya, this is not a show of major works. This is a show of drawings. This is a show of a man dedicated to his art, yang betul-betul, kalau kita tanya Cik Amran betulkan saya, zaman masa restoran ada kerusi yang ada cushion, selesa duduk, Cik Amran boleh buat dalam 4-5 tisu sehari. And this is something that he does every day. So bagi saya, it is important to acknowledge that practice bertubi-tubi itu sangat-sangat penting. Any man, banyak atlet-atlet yang akan kita cakap semasa mereka practice, kadang-kadang they break records daripada on actual performance day. Bila saya duduk dan bercakap dengan Cik Amran, saya sangat-sangat tertarik dengan that commitment of work. Sebab kita tahu bahawa, maaf saya cakap, Cik Amran ni seorang yang susah to produce work consistently and banyak. He doesn't do that. It's not someone yang betul-betul has many works out there, and that becomes rintihan bersama kolektor, you know. But you know that with Amran Omar, what you get is going to be the body of work of many months, berbulan-bulan to produce strong work. So if you don't look at a single body of work, but you look at the narrative of many, then you akan nampak dalam kepelbagaian harian dia. This is his life. As a saya segan nak cakap as a writer sebab saya tak nampak diri saya begitu. Tapi as someone who has been consistently writing little excerpts and stories that when I meet people, saya ada satu habit di mana bila saya jumpa, and sebenarnya I've been writing all my life sebab saya memang suka write journal, saya note down my experience, note down my observation. Tapi this one habit I have, which is saya panggil brain dump, iaitu bila kita do something, lepas a major meeting, after a major experience sharing, saya akan tulis everything, segala-galanya yang saya ada dalam pemikiran saya onto the paper, dan saya akan edit balik. Kadang-kadang saya buang terus, kadang-kadang hanya 3 ayat saya guna, kadang-kadang 4 bergan saya pakai. That editing bit membantu saya untuk berfikir kembali apakah yang perlu saya letakkan dalam report saya atau penulisan saya dan sebagainya. Bila saya bertemu dengan Encik Amran, saya tertarik dengan konsep mereka dan menulis dan melukis. Sebab I know he puts everything onto that tissue paper, the point of start to the point of end. Ada seorang pelukis Otto Dix. If you know Otto Dix, you know Otto Dix pernah berperang dalam World War I. Semasa dia balik dari peperangan, when Otto Dix came back from World War I, he started to do war etchings. In his war etchings is very gaudy. Dalam satu interview, dia kata, actually people think I am documenting my experience, I am releasing the catharsis, aku pengalaman pelik saya. Tapi Otto Dix kata, no, I wasn't. I am creating my experience. I am putting, and Otto Dix did this every day to keep his mind fresh, to release dia punya and create dia punya experience kembali. When I see pertarungan, when I see Cik Amran punya drawing on paper, I see this in that. The man is creating his experience, learning from silat and creating balik that experience for him. He's not bertarung. It's not that gory detail, but it is the point of creation, and that ability to do every day, bagi saya itu menarik. Okey, terima kasih kepada huraian daripada panel-panel kita, Cik Nik Fahmi dengan Yue dan juga Cik Amran Omar ya. Mungkin ada di kalangan
yang hadir pagi ini hendak mengutarakan soalan. So, saya buka daripada hadirin untuk bertanya soalan. Cik Jai tengah mengarah. Okey. Okey. Good afternoon everyone. I think tadi saya baru jumpa Cik Anggun actually for the very first time. We just had a short chat. Tapi yang saya kata, for me and my husband, when we started collecting art, we were not so much into figurative works and drawings, so we never had the opportunity to really go, to see a show. We were not so familiar. But of course, we know who you are, and I admire very much your technical skill. But maybe partly because I do not have a very good knowledge of your entire, your career as an artist. Unlike Atif Fahmi, who knows you very well, knows what you have done over the years. So, just asking a very basic question. From what I understand, daripada apa yang saya difahamkan, siri pertarungan ni Cik Anggun memang dah lama buatlah dari tahun tak tahu 1980. Berapa? 80. Dan saya difahamkan Cik Pakar, dia yang beritahu saya masa saya pergi dia punya collection, dia cerita dengan saya tentang apa maknanya siri pertarungan ni. Masa tu baru kami dapat tahu lah. For us, nampak macam it's maybe silat, dua orang bertarung apa semua. Tapi according to Cik Pakar, correct me if I'm wrong, I'm sure he's right, dia tentang pertarungan dalam diri kita sendiri katanya. So then that became very meaningful for us to know. Jadi saya observe tahun 80, Cik Anggun dari masa tu sampai sekarang, you are still working on pertarungan words. Jadi boleh saya tanya Cik Anggun, setakat mana Cik Anggun akan terus buat lagi artwork yang berdasarkan si pertarungan ni? Is it because you feel dia macam continuing struggle within oneself, or do you have something in mind, objective at the end of the day, or you rasa macam still walaupun dengan semua study sketches ni, your bigger works and all, which saya dah pernah come across and they are beautiful works, tapi Cik Anggun sendiri masih rasa tak puas hati lah. To you it's not perfect yet or what, until you reach a certain point. Jadi saya nak tahu lepas ni or selama ni Cik Anggun masih produce pertarungan, tapi setakat mana, or masih lagi tak puas hati, macam mana? Ya, terima kasih Pak Marisa. Soalan tu saya rasa ramai juga orang akan bertanya ya. Saya rasa sebab terlalu lama ya. Saya buat siri pertarungan ni terlalu lama. Jadi ada juga soalan-soalan yang timbul. Macam saya jumpa Yuri kali pertama, soalan dia memang dahsyat tanya. Dia kata saya buat repetitif. Ini soalan, ingat ya. Saya buat repetitif. Tapi alhamdulillah masa tu saya boleh jawab. Memang soalan tu mengejutkan. Tapi dia nampak benda tu saya buat memang benda repetitif kan. Jadi soal jemu pun ada dalam karya kan. Tapi saya pun setakat ni boleh tahan lah. 40 tahun saya tak ada rasa jemu. Saya rasa saya masih rasa ada benda lagi nak buat. Jadi mungkin saya faham tentang pertarungan ni mungkin macam lain kan. Pertarungan bukan silat saja. Dia pertarungan kita endless. Dia tak ada ujung kan. Jadi mana kita try to baki diri kita, try to focus, try to understand diri kita pun, kita pun tak tahu tu keseluruhannya diri kita pun kita tak faham, belum tentu kan. Jadi itu soalan dia, dan itulah kaitan dia dengan pertarungan. Kita keep searching, cari. Kita nak kata kita ni macam mana, kita pun tak kenal kan. Nak letak solid kita ni, diri kita ni pun kita tak tahu. Jadi saya rasa soalan tu masih ada lagi. Jadi macam itulah juga siri pertarungan, dia berterusan. Cuma kadang-kadang ni ialah mungkin ada tajuk yang berlainan kan, sikit sebanyak itu mungkin, tapi pertarungan tu masih on.
selagi saya rasa ada benda yang lagi saya nampak, dia masih dia trigger saya. Dia mesti trigger saya. Saya suka yang tu. Kadang-kadang untuk kita berkarya, kita perlu ada benda yang trigger kita, yang challenge kita balik. Saya rasa cabaran tu masih ada kat saya. Jadi saya rasa dalam masa tempoh yang akan datang pun saya rasa masih saya buat lagi pertolongan. Okey, dan jawab. Saya nak boleh tambah je. Ya. Saya nak tambah sikit. Bila saya dulu bila mengkolek satu isu keluar daripada a lot of collector tentang Amronnya, pada saya tengok, saya menjawab dia rumuskan basically apa yang anda cakap tadi, dia tak prolific lah kan. And I always in defense of him, dia salah seorang ataupun yang saya tahu kan, yang betul-betul bila membuat kerja dia ikut rukun 13. Dia tertib lah. Dia lepas dia buat satu persatu. Sebab ramai orang dia shortcut. Dia melukis satu canvas ni, tangan kiri dia pegang betul blower supaya cepat kering. Yang sebelah dia akan tunggu dia, because oil paint dia ada tuntutan dia kan, yang saya faham itu ketertiban dia. Itu I always defended him on that part though. That a lot of people do not understand, because dia punya work is about, and a lot of work whatever it is lah, is work is about getting the nuansa tu lah, itu yang dia achieve. Satu kali yang saya dapat, I think saya have one time convinced one of his best work is a portrait. Orang lain tak ramai tengok. Dan aku convince, aku tolong jualkan itu kepada seorang collector. So you must have this, because trust me, I can afford it, but you take it. Jadi it's a portrait guru dia, Chong Kam Kau, di mana portrait itu dia punya gesture dia macam Mona Lisa. Dia punya tangan dia semua kan. Jadi so he can draw. Dia boleh buat benda lain dari segi pertarungan ni ke, silat ni kan. That's one of rare cases lah kan. Betul tak? Ya, Chong Kam Kau. This is triggering as something for me to add. Masa Cik Amran buat show pertarungan 2012 dekat Balai, there is one body of work called Catatan Diri, which is one of the catatan diri yang duduk with the 45 angle flip of the kaki. Saya rasa that painting ada hidup dia sendiri, because of how the narrative of the work from a 45 angle. Oh yeah, dan itu dia. That is a very strong body of balai. Tapi I just want to respond to what you said, Marisa, which is very interesting and very true, because kita nak tahu how long people with the trajectory of pertarungan. But there was also one instance that got me hooked on to why Cik Amran continues to do pertarungan, which is something yang Cik Amran share dengan saya lama dulu. Dia kata men will always have battles with themselves. Men is in general, mankind, in the sense that you akan bangun, you akan berdolak, berdalih, berfikir setiap hari what to say, have I said enough, what to do, will I eat this, will I get that. Kita akan bertarung setiap hari. Why not him on his drawings? So every single day in terms of bertarung is a daily fight or a daily battle. And I just, as someone who I'm an overthinker, I think, and someone who thinks and overthink things, I know this is real. Kita yang memang bertarung dalam pemikiran kita, dalam kehidupan kita, and that I think really captures the essence of movement in thought process dalam pertarungan. Sebenarnya saya juga ada satu saya rasa benda ni menjadi satu persoalan untuk ramai kolektor bila dia fikirkan tentang figurative drawing dan sebagainya lah. But
for Encik Amron, his detailing of work and understanding, without sounds simplistic, is amazing. I mean, don't mean to sound like I'm blowing my trumpet, but I have been blessed enough to be able to sit down and he drew me. And you know, to watch that experience, to me, is an art form in itself. Because Jamron has done it in 3 hours, and he's done it with me for 18 hours in 2 days or 3 days subsequently. But that, you can tell that he is really in his element. Really in his element when he is looking at gestural, when he's looking at choices, when he's looking at his angle. And every time he cuts and he tells me, okay Nick, boleh tengok, I don't want to see it. I don't want to see it because I want to see it at the end. Tapi that keberanian, that kesungguhan to want you to have a look what he has done, to me shows grit of an artist. And you have grit, and this I say to the younger artists in the crowd, is when you have consistency and you have that discipline to do the body of work. Kalau tak, I'm connecting to what you just said about wanting to do things fast, wanting to do things quick and easy, but not Amron. He would make sure he is at it until it is right. You would see some body of work in his studio that kalau you tengok, Jamron, this looks good already, but not for him, not in his eyes. Because for a person who sees what he wants to see, he knows this. And the artists in people in this room will also know that you tak akan lepas. You won't sign something that you tak puas hati, because you know that it's your brand name or your brand quality or your brand of work in that sense. Can I just say something I think it's been mentioned a few times already today about this being about expectations of collectors and being prolific and all that. I think for me personally, you do not need to be prolific. For me personally, as someone who does art and what people call as a collector, I never saw myself as that. This term has been only like for me this past few years, but for me I've always just done art and I collect and I keep. So for me personally, I don't have expectations that an artist has to be prolific. I would rather wait for the artist to be, completely satisfied with a particular artwork or series of works and wait. Because in waiting, I think then you are assured of an outcome which is very good outcome or excellent outcome, the best that the artist can produce. I do not see the point of rushing an artist just because you want to suddenly acquire Amron or some other artist, and quickly acquire it and add it to your collection. I would rather wait. So for me, the issue of being prolific is not an issue, and actually one shouldn't push an artist to do that. I think an artist should be left to his own time to produce the work that he wants to produce and achieve the perfection that he wants to achieve. So I think Cik Amron carry on with, however long you want to take to produce the work. Well, you have not heard the story of the Sultan Brunei waiting. I think your Sultan or whoever, if the Sultan wants to have the best work from Cik Amron or whoever, then wait. Well, because if you rush the artist, you won't get the best. That's how I see it. Because they're rushing, and you can see it. As with anything in life, when you rush something, you're going to miss out something, or you won't be, the best. I just play devil advocate there. But you haven't told me the real story. So No. The artwork is never finished. It's only abandoned. Takkan sudah. Sila. Ada juga ada sentuhan lagi. Terima kasih. It's very interesting. Terima kasih.
Jadi saya keluar. Tak kalah lah tapi. Okey. Saya tidak akan menguji Amrul langsung hari ini sebab saya tahu dia dah berlampak-lampak memandang hujan dia. Cuma hari ini saya dapat dua perkara cemburu saya kepada Amrul. Pertama, dalam meraihkan bagus yang Puan Rizal keluarkan soalan apabila dia nak teruskan dunia pertahunan kan, dan bagus juga jawapan daripada Amrul itu mengatakan dia akan terusan itu habis, dan berterusan itu hari ini saya dapat ketahanan itu bertahan lama. Hari ini dia rapikan dengan kesementaraan atas kertas dan sementara. Itu satu yang saya hari ini baru 15 minit saya dapat ya. Tissue paper sementara je. So the most meant for disposable untuk dibuang. Tapi itu bukan poinnya. Poin dia melukis pertarungan yang sekian lama tu di atas kertas yang sekejap tu. Saya dapat tu satu yang agak bertanya, konflik, dan itu sebenarnya konflik, bukan konflik diri saja. Dan konflik proses itu sendiri dan diraihkan oleh Cik Amrul. One thing saya dapat betul hari ini. Dan kedua, saya datang sini dengan tertanya-tanya sekali lagi tentang tissue paper, kertas yang paling sementara, dan tidak sangka saya kesementaraan itu diraihkan sedemikian rupa. Dan saya sebelum datang sini, saya buat kajian, saya tanya orang sana, saya tanya orang sini, saya juga bertanya Amir, pakar conservation kan, macam mana paper tisu ni nak dijaga? Ada caranya, dia kata. Ada cara dia, ada tertib dia, ada proses-prosesnya. Dan saya tertarik sangat dengan proses itu, yang mana kita tak banyak tahu pun. None pun tahu. Alangkah baiknya proses itu dikongsi. Dan Amrul menjadi case study di sini. Nobody boleh buat. Semalam saya baca Rizzi tulis dalam dunia Instagram kan, hanya Amrul saja dia benarkan buat atas tisu paper. Sampai itu sekali ya. Saya buat, sama-sama buat, tak kena lah. Sebab Amrul mah buat, layak buat itu. Dan hari ini saya dapat tahu sebenarnya bukan takat kelayakan saja, tapi dia memberi peluang untuk kita menjadikan case study. Dua benda saya dapat ambil, itu bukan pujian dia saya dapat hari ini. Dan saya rasa ini dalam untungnya datang pagi Sabtu ni. Dia datang awal kan. Yeah. The best. Terima kasih. Just to feedback directly to that. Actually masa hari pembukaan Amiruddin KP Balai, Amiruddin was here and I was standing next to him and we were talking about the tissue paper. So Amiruddin and Jamil, Dr. Jamil, Amiruddin and myself. So we were looking at it and kita persoalkan quality dan ketahanan dengan fiber paper tu, dan for him, Amiruddin dia kata it is a real challenge for a conservator. Because dia akan ada ketika dan masa waktu dia akan put dan the tissue. But dia kata, tetapi dia kata this is the best part about the drawing of tissue, because it challenges the conservator and there is a method and a process to do that, dia kata. And dia tengok benda ni and dia sangat-sangat tertarik dengan the thickness of the fiber, the fold, the crease, and cara kita conserve dan cara kita frame the work next time. So bagi saya that is interesting. Although I want to say there have been tissue papers by Ibrahim Hussein that's also been kept and done, but consistently paling banyak I think is this. And saya wish there were more pink tissue paper, sebab saya rasa yang pink tissue tu lagi sinonim dengan kedai mama. Betul, tapi this is the reality lah dalam kebanyakan yang kita ada. But yes, echoing what Jaya kata, it is a real good challenge and there is a specific process, and alhamdulillah kita ada, kalau kita ada more and more people yang betul-betul appreciate, understand the endurance yang a tissue paper have to endure, that is part of the challenge and part of the joy of collecting, I have to say also. Think about toilet paper next. Got it wrong. Three ply. Sila. Ada tambahan. Okey. Saya banyak soalan dari
benda tu kita cakap sekitar material kan, tentang makna, tajuk dia. Tapi ada orang tak tanya tau, kenapa kita melukis? Kenapa kita melukis? Artis sendiri pun tak tanya. Kalau balik soalan asas kan. Tapi bagi saya lah, itu jawapan dia. Semua ada dalam isu ni kan? Kita hidup ni sementara je, tapi kita rindu kepada keabadian. Itu benda yang tak pernah habis. Sebab kita hidup kat dunia ni, kita rindu pada keabadian, permanency, keabadi kan? Okay. Jadi sekarang dua konflik yang berlaku kan, tisu benda yang fragile, benda yang sementara, macam hidup kita lah dalam dunia ni. Tapi dalam masa yang sama, kita melahirkan rasa rindu kita pada kesempurnaan. Dua konflik yang berlaku dalam tisu ni. Saya rasa itu rumusan yang saya boleh dapat lah. Karya kita mungkin selamanya memang sebab kita nak melahirkan kerinduan tu. Sebab kita memang sementara kat dunia ni. So, okay. Okay. Okey, terima kasih. Menarik ya perbincangan di sekitar tema. Saya nak tambah. Saya nak tambah sikit point daripada atas yang Cik Jan cakap tadi, impermanency tu. Secara peribadi saya, apa yang Cik Amrul buat ni is actually a life dream lah. Sebab saya tak mampu nak buat. Tak mampu daripada perspektif yang mana? Yang pertamanya masa, and then tak mampu nak duduk di kedai kopi tanpa gangguan. Itu saya tak mampu kan. So hidup saya sekarang ni, ataupun orang lain juga saya rasa sama dengan saya, dengan pertarungan masing-masing, dengan bila dah bekerja, mengajar, komitmen dia berbeza dengan Cik Amrul. Dia boleh spend, dia endurance dia 3 jam, 4 jam siang dan malam untuk produce karya ni. Kalau jumlah penghasilan karya atas tisu ni melebihi 1000 lebih keping, saya ingat segala gerak kuntau pemahaman tentang persilatan itu sendiri dah tersimpan di sini dan di sini kan? 1000 kali lebih kita melatih tubi berfikir, membayangkan, dan saya percaya tisu yang dibuang lebih banyak, lebih daripada 1000 keping yang terhasil kan sepanjang 2004 sampai 2018. Itu yang Cik Amrul cakap tadi ni, kita rindukan kepada keabadian tu kan, yang kita dapat di hujung itu bukan yang di atas tisu tu, di sebalik tu kan, bila kita mengharum masa kan. Tapi yang ini rahsia dia, cuma pelukis dia yang tahu, tuan punya karya yang tahu. Kita boleh melihat daripada pandangan kita, sudut pandang kita, tapi selebihnya terpulang kepada tuan punya diri lah. Okey, ada lagi soalan yang okey, Dr. Isa. Di depan saya ini guru kepada guru-guru saya. Jadi saya belajar daripada anak murid Cik Amrul Kocha. Saya Isa, saya daripada Sri Sekadar. Saya dah dengar banyak komen tadi. Tapi dari perspektif saya lebih tertarik bila saya tengok pameran yang itu semua ini. Saya punya tanggapan pertama saya, banyaknya Cik Amrul minum teh. Dia memang betul minum teh lah. Itulah dia kata. Saya selalu dengar cerita daripada Daud Rahim atau Hamidi Ali yang selalu jumpa Cik Amrul dulu. Cik Amrul memang kurang teh. Saya dengar cerita. Jadi beside of the content ataupun technical part atau medium yang kita dah saya nak dengar cerita daripada Cik Amrul sendiri lah, masa menghasilkan karya-karya ni. Waktu bila yang paling best sekali sketch dalam kedai mamak ni?
bukan pagi ke, hari ke, adakah ketika persoalannya ke atau dengan kawan-kawan ke, Cik dengar pengalaman Cik Amrul buat sketch ni sebenarnya. Yang tu mungkin mungkin tak diceritakan lagi. Dua pagi. Dua pagi ada. Ya, sebenarnya pengalaman dia macam-macam pelbagai. Sebab tempoh masa kan. Sebab satu lagi sebab dari segi ketahanan. Dan sebenarnya saya buat yang work yang awal ni 2004. Mana tisu ni tahan. Masalah dia kita nak simpan dia kan. Ini terbukti lah 2006 sampai 2004 sampai 2018. Walau keadaan dia renyuh pun kan, tapi tak berubah dari segi bentuk dia, colouring dia kan. Kecuali kalau kita mungkin kalau kita letak pada matahari rasa dia akan jadi kuning cepat lah. Tapi ink dia tak rosak. Ink dia tak rosak, cuma berubah mungkin warna kertas dia kan. Okey, baik, sebab pengalaman saya mungkin dia ni berkarya dalam kedai kopi lah, semua kedai kopi kan. Jadi memang sebenarnya memang untuk minda saya exercise saya stay fokus satu. Macam mana saya stay fokus bila kita nak cabarkan diri kita dan kedai kopi memang riuh, bising kan. Tapi saya pun bukan pergi kedai tu kerana teh dia sedap. Saya tak fikir yang tu, bukan sebab makan dia sedap tak. Tapi sebab mungkin saya rasa selesa kat itu. Mungkin satu kursi dia ada cushion, itu salah satu peringkat awal lah. Jadi saya boleh bersila duduk. Mungkin ni dia punya asyik dia sampai bersila duduk. Jadi mana tu macam mana dalam keadaan serius tu kita boleh fokus. Itu satu cabaran lah kan. Tapi bukan kata all the time, makna tak bukan sepanjang 2 jam 3 jam tu. Sebenarnya tak, masa dia zahir ni mungkin tak lama pun, setengah jam. Tapi nak ambil nafas, nak kumpul energi kan. Yang lain lepas tu kadang-kadang kawan datang, menurutnya tu saya layan sebab itu kehidupan hidup. Saya suka melukis berkarya di dalam kehidupan. Saya tak nak di luar pada kehidupan. Saya tak lukis dalam vacuum. Saya lukis dalam kehidupan. So saya nak rasa denyut nadi kehidupan. Jadi benda tu berlaku sekitar saya. Saya tak nak asing diri kita. Saya tak nak jadi saya pelukis sangat. Saya tak nak jadi macam tu. Saya nak jadi saya manusia. Jadi saya boleh rasa denyut nadi kehidupan tu. Jadi sebab tu saya melukis kat kedai kopi. Itu peringkat awal dia. Kita melihat kehidupan dan merasa kehidupan tu. Sebab lukisan ni hidup, dia bukan mati. Dia bukan satu benda yang kaku kan? Dan dia berkembang, dia membiak. Bagi saya pandangan tentang seni tu itulah kan? Kalau kita tak ada input, kita tak boleh ada output. Jadi input kita tu kehidupan lah. Kita tak kenal hidup, macam mana kita nak melukis karya? Jadi karya kita pun tak boleh hidup, dia jadi kaku. Jadi kenal hidup. Jadi titik saya jumpa pelbagai ragam kehidupan kan. Tapi macam mana kita bertahan, stay fokus kan. Mana kata selepas itu kita masuk kat studio tu cerita lain. Tapi ini kita nak masuk denyut nadi tu, panas sejuk dia hidup ni kan. Ya, orang tak pandang saya pun tak tahu kata saya melukis pun kena ada kopi tu, kecuali kawan-kawan lah. Jadi mamak-mamak tu pun tak melukis sangat. Itu yang dianggap kata saya cai nombor. Tapi saya rasa itu satu kelemahan. Manis lah. Ada security guard buka beg saya, dia ingat ada pistol dalam tu. Ada orang datang tabik saya. Saya kata saya sebenarnya saya minum ya, saya tak jual dadah. Jadi dia ingat saya SB lah. Tak, benda ni real berlaku. Sampai sekarang dia panggil saya tuan. Ada seorang datang tak percaya, betul-betul dia kenal saya tak percaya. Last sekali dia pergi ke studio. Dia boleh tengok ada isu, ada lukisan, baru dia tahu saya melukis. Kalau tidak saya kerja menyamar. Ada yang makcik marah tu, ada yang makcik marah apa? Ada waktu makcik marah dia lukis. Lukis ada yang marah saya lukis saya tisu. Kalau lukis buat saya cartridge lah. Tak ada orang buat saya tisu je. Tapi saya ingat macam tu. Jadi banyaklah pengalaman sebenarnya. Kan? Jadi orang sebenarnya orang tak faham kita. Dia selalu persip kita macam lain. Tapi saya pun tak nak tunjuk kata saya ni pelukis sangat. Saya nak rasa hidup ni kan. Biar orang persip kita macam mana, saya tak kisah tu. Jadi tangan saya melangkah jalan. Saya rasa sebenarnya lukisan tu tak duduk pada diri saya, dia duduk pada karya saya. Itulah. Tapi sebenarnya dia datang dari jiwa kita. Kita jaga hati kita, dia akan keluar cantik. Macam itulah.
Kalau tak jaga hati kita kan, kadang-kadang kita asyik jaga benda lain, tak jaga hati. Kalau hati kita insyaAllah fokus, dia fokus lah. Macam tu lah keluar. Dah, okey ya? Okey. Okey, terima kasih lagi. Agak terjawab soalan. Okey, sebelum kita tutup sesi talk ni, saya nak kongsikan juga satu pengalaman ya. Kalau kita tengok bandingkan Cik Amrul dengan pelukis-pelukis lain, saya rasa saya boleh kongsikan sikit lah. Yang berbeza saya rasa endurance ya. Endurance Cik Amrul ni bila berkarya ni, saya sebagai orang muda pun tak boleh nak challenge lah. Memang itu saya surrender lah. Dulu masa tahun 1997, Cik Amrul pernah buat demo di rumah saya di Seksyen 18 Shah Alam. Kami bermula pukul 9 malam. Portrait ingat portrait kecil tu. 4-5 orang student di belakang. Jadi penonton je. Tengok dia Cik Amrul buat demo kan. Saya tukang ambil kamera yang mendokumentkan proses tu. Pukul 9 sampai pukul 3 pagi. Tak berhenti lagi. 3 pagi sampai pukul 6 pagi. Berhenti sekejap, setengah jam, sembahyang subuh, tidur dalam setengah jam, bangun balik pagi, sambung balik sampailah pukul 6 esok ni. Jadi yang di belakang dah bergelimpang. Saya ni masih bertahan sebab saya pegang kamera so bertahanlah juga nak ambil documentation sampai siap itu cerita pasal endurance. Jadi saya tak heran kalau ini berlaku daripada 2004 2018, make sense untuk Cik Amrul lah. Orang lain saya tak tahu lah Kalau saya pun memang dah lama tewas lah. Tu cara kerjanya, apa yang dia percaya, apa yang dia enjoy kan. So dia boleh push lagi kan. Kalau kita dah habis lah. Okey, so dengan cerita ni saya ingat saya tutupkan sesi talk ni dengan ada soalan? Ada demo ke? Oh petang, ini berlaku sesi petang lah, pukul 2 petang nanti. Kena main balik. Kalau siapa yang akan disediakan model ya. Ada model petang ni. So jadi siapa yang berminat untuk menyertai sesi pada petang ini boleh bawa kertas bahan masing-masing untuk menyertai sesi demo nanti. Demo dengan Cik Amrul dan juga live model lah. Saya mengucapkan banyak terima kasih kepada semua yang hadir pada hari ini, menjayakan talk di pagi ini, pada Cik Amrul, pada saudara Yue dengan Nik Fahmi dan Prof Jai dan yang lain-lain juga. Terima kasih banyak. So saya harap kita boleh mengambil sesuatu daripada pameran ini dan juga boleh kita jadikan bekal untuk dibawa balik. Terima kasih banyak. We just have a small talk untuk Alian Fellow, untuk yang dilahirkan Cik Amrul. Cik Amrul, Cik Yue dan Cik Fahmi. Terima kasih semua. Maybe we have a photo session later.